anda, Ustaz. Apa dia bunyi kat situ? Bunyi tak? Bunyi tak? Ha? Bunyi? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Suka sangat ada. Ah, kita tengok Ustaz eh. Eh, kita dah ah. Kita reti belaka. Dah sah. Reti belaka. Aduh. Ha? Reti belaka. Kena Ustaz. Ha? Malam ni kena main. Nak Ustaz Azhar main tak? Ha, tengok tu. Jangan main. Ha, tu dia. Ha. Kita tak boleh hebat. Takbir tu Ustaz. Takbir. Ada satu lagi lagu Ustaz. Okay, lagu ni semua orang tahu. Okay. Tadi dah lagu apa Ustaz? Ya, semua orang tahu. Allahu Akbar. Malam ni yang paling gembira sekali apa? Tak kerti tak? Ha? Kita nak lagu benda tu? Lagu. lagu tu dia sebenarnya diperkenalkan oleh Scorpion. Oh, Scorpion. Aduh. Scorpion.